Dia nak potong apa ni, nak kasi pendek sikit gasing dia punya mata tu. Ada banyak cara lah. Ada orang cabut ganti paku baru, ada orang ketuk dia masuk, pergi masuk dalam. Tapi nak try cara macam ni pula. Masuk macam ni. Lebih kurang macam ni. Awak kita ambil kita punya gergaji. Lebih kurang macam ni. Kita nak potong macam ni lah, kan? Lebih kurang macam tu lah. Tu nampak jalan patah, siap. Macam tu je, tosa sikit pada rancam dia. Okay, dah siap. Baru dia pusing nyantik, letak lah lompat-lompat stabil, nampak. Okay, alamak.